Welcome back to my YouTube channel. Atau hari kedua kami ngetau. Nurun ngetau kami nurun. Lucak jalai. Ingat bala kami. Aduh, mak lucak jalannya. Aku tungkut nak kuai, kuai. Teh tingkap lagi, nadai, nadai kaya teh tingkap. Alo tangkap kongo video tau mana lagi? Ngah cakap aku. Ane tawa lemit tu le yang mana na dek hebat yang tuai, baka kekap pegi ya gemai bea. Tuk madang umai. Aduh, oh licin. Di si jalai. Tuhun. Ini langkah umai. Ingat langkah umai kami. Agak bersapu majikan tu. Breakfast, sarapan kami makai. Makai, mai melawa. Kasam bayi. Kita orang menuai padi lagi hari kedua ini. Yang ngetau aku pak mahu nak gini itu ilat nak bumbai jagung ngetau. Dehi kejahai dah doh. Nya tangkai padainya. Malik ni cie. Malik wa. Oh guys. Nya. Tegi kejahainya bala kami ngetau nya benom panas sahai pung hiut buruk hiut kenyang kai tiap peluah. Ya. Bye-bye. Nyin giran kami kita wai sama makai kita. Tok mandu ada cangkok manis, nyak cangkok manis. Cangkok rebus cangkok manis. Inu dah tau. Nyala wak kami ado penuh meja. Untuk lu munda. Ate makai pasal. Saya enam hat lah bayar tau. Ya. Cuma luang ni pandai mau. Ya, Christina. Kristina. Ya. Ya. Kristina jangu. Nggak makai. Dia berkemas kami. Berkemas kapulai. Kapulai ngetau. Tumpai ketau padi ngetau.
Nin payuang sa Christina nin. Nga pada impay. Jahai tuai nga mani nao. Jahai tuai. Nai nu mai. Hmm, tok bapa di lemai nga. Oh. Tu lemai nga jahai. Jahai. Ha, tadi jahai mani. Hmm. Sok ya tu nga campu. Aku ingat macam mana mai macam pada tuai. Aku neng nga. Tadi jahai, tadi nibung, tadi lemai, tadi malai. Tadi gemala ingat kau. Tadi bayang, isai, indah yang. Lebih indah aku sebab dulu nanam gemala. Oh lanca. Iya bu. Iya bu nikah. Nien. Nikah atau bukian? Nama dengannya kami di luar kan? Pulai kami.